Bekas pemain bola sepak kebangsaan Khalid Jamlus terus menemui jalan buntu untuk cari pendapatan lain sara keluarga. Perintah Kawalan Pergerakan yang berterusan semakin memudaratkan perusahaan kecil dan sederhana yang terpaksa gulung tikar disebabkan tidak lagi mampu menanggung kerugian. Salah seorang yang terima tempias ialah Khalid. Dan ikuti perkongsian ini. Niaga tapi tak ada orang datang. Orang tak boleh dari. Sedangkan kita dah ada SOP, lockdown, so everything semua tu dia prosedur sekali lah tu. Menyebabkan ramai yang berpikir di luar sana terkesan. Sebelum ni semasa penyagaan Abang Khalid masih berjalan lancar, boleh tahu sikit pendapatan dia macam mana? Saya buka niaga kios di Lepak-Pak ni pada bulan 8. Bulan 7 dah beli semua, okay, 8, 9 dah proceed. So 3 bulan yang pertama sehingga bulan 11 ke 12 saya masih dalam kerugian and masih mencari-cari. Lepas itu dalam bulan penghujung bulan 1 saya dah nampak ada sale, okay. Saya dapat peniaga dengan sukses selama 2 bulan. Lepas tu start datang balik lockdown and then sebulan sebelum puasa tu peniaga saya dah start gundung. Bila berlakunya di mana customer-customer tak boleh dine-in dan di situlah tercetusnya permulaan satu environment di mana saya dah nampak yang saya kekurangan. Lepas tu duit simpanan pun terpaksa keluarkan untuk menjadikan pusingan modal kan. So benda tu berlakulah drag lah sampai raya sampailah sekarang. So bila sampai waktu macam ni, okey, saya terpaksa buat satu keputusan ni sebabnya memikirkan memang habis semua simpanan yang ada untuk saya terus berniaga dan saya terpaksalah tutup sementara waktu ni. Mungkin tutup sekejap atau tutup terus. Sejauh manakah lockdown ini memberikan kesan kepada Abang Khalid? Dah mana? Oh, cukup jauh dah ni. Terkesan dah 2 tahun. Benda ni terkesan bila kita seorang yang jobless. Okay. Tapi bila mereka yang bekerja pun telah diberhentikan bekerja, memang cukup terkesan. Sekiranya ada bantuan-bantuan daripada kerajaan yang orang kata jangka panjang untuk peniaga-peniaga ni, saya rasa mereka tak akan mengeluh, tak akan bersuara.